Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah bertitah belia harus berani menyuarakan kehendak mereka dalam konteks pembangunan bangsa. Baginda turut berpandangan belia perlu bekerja lebih keras sebagai satu kaedah berbakti kembali kepada negara. It is difficult, you know, for youth to have that confidence maybe to come up and speak and share their point of view and their perspectives. But we need to be able to encourage this. You know, we see a lot of young people today that are a bit too shy, I think. I see a lot of young Malaysians are not eager enough to stand up and ask questions. Baginda berkenan menyampaikan titah perasmian Youth Empowerment Fair 2023 YEF 2023 pada Sabtu. Selain itu, baginda menjelaskan pembangunan negara bangsa dalam konteks belia ialah merancakkan dialog untuk memahami aspirasi belia dan meneroka peluang inovasi dan teknologi bagi membentuk masa depan yang sesuai dengan impian mereka.